Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, apa khabar pelajar-pelajar cikgu? Okey, daripada cikgu Yafidah pun dah ada di uh, sini. Assalamualaikum, selamat sejahtera buat anak-anak pemata SMK BST. Semoga segala ilmu yang dipelajari diberkati. InsyaAllah, amin. Okey, semua dah ada semangat. Okey, nak teruskan PDPR yang tinggal berapa minggu je lagi kan? Okey, alright. So, okey, khabar baik. Semua khabar baik ya, Alhamdulillah. Seronok cikgu, semua sihat-sihat, berlaku. Alright. So, seperti biasa, selamat datang ke kelas online sains bersama dengan cikgu, cikgu Rosmaine Abdullah. Okey semoga uh, kita terus bersemangatlah okey dalam pdpr ataupun nanti dia bersemuka okey bila dah masuk sekolah insya-Allah 8 bulan ya okey so uh, seperti biasa okey kita akan mulakan kelas kita dengan bacaan doa semoga ilmu yang kita pelajari diberkati oleh Allah okey kepada pelajar muslim kita akan baca doa dan juga al-fatihah مسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والأضلين. آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin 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 ya rabbal alamin okey dah berapa ramai yang dah ada okey dalam kelas kita pada hari ini alright semoga terus bersemangat. Semangat. Okay. So kita akan fokuskan pada hari ini amali 7.2 eh. Faktor yang mempengaruhi kekuatan medan magnet. Okey kalau pelajar ada buku teks okey boleh rujuklah buku teks muka surat 161 right ha, 7.2 okey eksperimen 7.2 mengkaji faktor-faktor yang mempunyai kekuatan medan magnet okey ini adalah amali wajib eh tingkatan 2 okey dalam buku sisipan amali kamu okey di muka surat 24 right ada ha, muka surat 24 tapi dekat tajuk tu 7.3 okey a kekuatan magnet eh sama sajalah ya. Okey so objektif pembelajaran untuk amali ni sama sahajalah Okey iaitu membincangkan tujuan, pemerhatian dan kesimpulan amali. Alright, kriteria kejayaan, yang pertama menyatakan tujuan. Okey pelajar mesti dapat menyatakan tujuan, hipotesis dan pemboleh ubah bagi amali. Okey yang kedua merekodkan pemerhatian dan kesimpulan amali. Ah, Alright. Kita akan tengok seterusnya. Okey, kita akan panas enjin dahulu. Sebab apa? Ha, ini sebab elektromagnet. Okey, sebab kita nak menjadikan uh, rok besi tu sebagai elektromagnet. So, kita akan panas enjin ramai-ramai. Akan jawab di chat Ah, ha, dan kita akan raikan. Okey, jawapan daripada pelajar-pelajar cikgu yang mana semuanya akan direkodkan eh dalam band. Alright, uh, jangan risau. Okey, PA saya seperti biasa akan rekodkan uh, markah. Okey, uh, dalam tu nanti kami akan uh, buat conclusion eh uh, berapa uh, band yang kamu akan capai dengan pengumpulan markah-markah. Okey, sewaktu so live cikgu ni. Okey. So ah uh, uh, kita akan uh, panas enjin Elektromagnet ialah sejenis magnet yang mempunyai kesan magnet untuk apa Okey waktu apabila apa dialirkan melaluinya Oh ada salah sikit ejaan dia tu kat situ ya eh. Haa melaluinya Okey Haa so Sambil-sambil ha, cikgu betulkan ada spelling error sikit ni So cikgu nak dua-dua jawapan Ah ha, dijawab sekarang. Okey, pelajar jawab dua-dua jawapan sekarang. Okey, kita tengok berapa ramai dah. Ingat dan jawab dengan betul. Jawab dengan betul eh. Ha, jawab mesti betul lah. Okey, Mariam Aisyah. Hmm, eh bukan. <gfox> Ada lagi atas lah Mariam. Sorry Mariam. Okay, good morning everyone. Yes, okay, good morning. Cikgu dia bagi. Good morning, teacher. Okay. Ah ya Hadi tak apa lambat ani sikit je lambat tu. Okey. Ah uh, aklan the first person. Aklan. Aklan jawab untuk sementara waktu apabila arus elektrik dialirkan melaluinya. Okey, dia Same one. Okey. Farhan. Okey. Apabila elektrik uh, arus elektrik ya yeah. you better write arus elektrik. Okey, that's the terms uh, as well as Rauzah dari dua amanah. Hmm. Siapa ni? Hazim, arus elektrik. Okay, good. Ha, sebab ada arus eh, bukan elektrik saja ya. Dayang. apa oh, berapa ramai cikgu nak bawa naik ni ya? <laughs> okay, kita naik ikat awal-awal ni sebanyak yang boleh. Wah, seronok nama dibawa ke screen. Okay. Afiq, Kerek, Alia, Awesome. Yes, Mariam. Okay. Uh, Zafira, Juhaida. Okay. Ah, ni menunjukkan pelajar ni hadir dalam kelas saya. <laughs> uh, Kathleen. Ah uh, ni siapa tadi ni? Ay, Rauza dua amanah dah sebutkan Rauza. Oh, okay. Uh, Nabil dua gigi. Hmm, Irene dua cekal. Correct. Ain, dua amanah. Humaira. Good job. Afi, yes. Dengan pantasnya pelajar-pelajar aktif saya, ya. Yeah. Okay, Syahid. Sharifah Alia. I'm Electro ni siapa? Ahmad Faris. Hani. Good job, Zarif. Berbunga-bunga hati Zarih ni sebut nama awal-awal eh <tuk> Awal-awal <tangan> pagi eh sebelah-sebelah dah Okay Syazrin okay So yang lain terus saja Okay wah ramai yang saya raikan hari ni ya eh. Wah seronok-seronok hmm, Eh tadi saya ada tertinggal nama lah uh, Saya rasa saya ter tertinggal nak sebut nama Eh ke semua dah sebut? Hmm, saya nampak macam eh bukan bukan bukan. Ah oh, okey okey. Fatih jawab salam. Ingat Fatih bagi jawapan. <laughs> okey, adakah uh, sampai situ? Oh Fatih. Yes, Fatih. Cepat-cepat dia tulis. Tadi dia jawab, jawab salam. Jawab salam eh. Ye, Zarif cakap. <laughs> okey. So kita tengok ah uh, dah ye tu betul ke salah? Okey, ah uh, ye ye tengok salah. Aduh. Okey sementara betul dan arus elektrik. Okey, so macam yang dalam video saya tentang elektromagnet, ada paku kan ah, kalau pelajar masih ingat. Paku tu okey kita lilitkan dia lepas tu kita sambungkan hujung-hujung ah, Wire tu kepada bateri kan. Ah lepas tu ah, dia boleh menarik apa tu paku tu boleh menarik ah, klip besi atau klip kertas. Tapi kalau kita putuskan Arus elektrik tak boleh. Maksudnya kesan magnet dia sementara apabila arus elektrik dialihkan melaluinya sahaja. Okey. So boleh rujuk eksperimen 7.2 di dalam buku teks. Right. Kita dah sampai sini. Okey. Masing-masing boleh rujuk dalam buku teks. Okey. It is about apa tujuan dia mengkaji faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan magnet. Ah, ni pelajar kan sangat seronok tau. Ah ha, bila kita bersemuka nanti jangan lepaskan peluang untuk sama-sama buat amali ni. Okey, mengkaji faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan medan magnet. Ah ha, kamu boleh tengok berapa banyak bilangan klik kertas yang berjaya ditarik oleh rok besi. So kita ada dua. Okey, dua amali. Okey, iaitu A dan B. Yang A kita tengok hubungan antara arus yang mengalir dengan kekuatan medan magnet. Okey, ah ha, jadi kalau kita nak tengok hubungan arus dengan kekuatan medan magnet Pelajar kena ingatlah apa yang dimanipulasi. Ha. tengok dia punya tajuk. Kalau kita tajuk dia arus yang mengalir, tentu-tentulah manipulasi dia arus elektrik sekejap lagi ya. Okey, penyataan masalah. Adakah arus yang mengalir mempengaruhi kekuatan medan magnet? Okey, hipotesis dia, semakin besar arus yang mengalir dalam konduktor, semakin tinggi kekuatan medan magnet. Ha. kita kena tahu dulu ramalan awal iaitu hipotesis. Okey kalau kamu berikan lebih tinggi arus banyak tak kekuatan? Tinggi tak kekuatan medan magnet? Tinggi. Bila tinggi banyak tak klik kertas yang berjaya ditarik? Ha, berjaya ditarik tau. Ha, klik kertas tu ada di bawah yang berjaya ditarik banyak tak? Semestinya so, banyaklah sebab kekuatan medan tinggi. Okey pemboleh ubah yang dimalarkan ialah bilangan lilitan gegelung. Lilitan gegelung tu kita tetapkan. Ha, yang kita ubah-ubah ialah arus. Okey sebab apa? Sebab kita nak cari hubungan antara arus yang mengalir dengan kekuatan medan magnet. So you have to remember that. Okey nanti bila kamu hands on the experiment we are going to ask you question. Okey pemboleh ubah bergerak balas ialah bilangan jarum peniti yang ditarik. Okey kita boleh guna jarum peniti, kita boleh guna klip kertas. Okey asalkan dia logam. Okey bahan dia ialah jarum peniti, rod besi dan juga dawai kuprum. Okey radas ialah bekalan kuasa arus terus. Swiss emitter rheostat. Okey, rheostat ni ialah kamu dah belajar hari tu kan perintah boleh ubah, piring petri, dawai penyambung, kaki retok dan juga pengapik Okey. Ah so ini ialah susunan radas yang kamu sendiri akan buat di makmal nanti. Okey, ah kat sini ada 10 lilitan dawai kuprum. Okey, kita lilit-lilit dawai kuprum pada rok besi ni. Okey, yang seterusnya hidupkan switch dan laraskan rheostat untuk memperoleh arus 0.5 Okey kita arus kita laras uh, laraskan nanti emitter menunjukkan 0.5 ampere. Alright. Uh, so gantikan piring petri yang masih mempunyai jarum peniti dengan sebuah piring petri kosong. Eh, kosong. Matikan swiss. Okey supaya semua jarum peniti yang ditarik oleh rok besi jatuh ke dalam piring petri yang kosong. Okey. Yang jatuh tadi. Okey bila kita matikan arus dia jatuh dalam piring yang kosong. So kita akan kira. So kira bilangan jarum peniti yang ditarik oleh rod besi itu ulang langkah 1 hingga 5 dengan menggunakan arus 1.0, 1.5, 2.0 dan 2.5 ampere. Ah jadi semakin tinggi arus ah, dia tadi semakin tinggi kekuatan medan magnet dan kamu pasti akan dapat jarum peniti yang lebih banyak untuk arus yang lebih tinggi. Okey, jom kita tengok. Okey, ini ialah video yang telah cikgu cikgu buat ya. Kita sambungkan wayar penyambung daripada rod besi yang digulung dengan 10 hilitan dawai kubrum ke bekalan kuasa, kita guna direct current. Saya guna 8 volt. Seterusnya sambung ke rheostat, seterusnya KM ke emitter, ke swiss dan wayang yang tak akhir sambung dari switch ke rod besi. Hmm. Okey. Kamu tengok tadi kan? Ha, ah, dah dah faham eh? Okey. Ah, susunan tadi. Okey, kita tengok lagi sekali. Kita sambungkan wajah penyambung daripada rod besi. Okey, rod besi ni kita sambung ke apa? Ah, ni nanti bila cikgu kata ambil. Ah, ni apa tadi yang dia sebut tadi? Ha, ah, cikgu ingat balik. Yang dikulung dengan 10 lilitan lawai kuprum. Okey. Bekalan kuasa. Okey, ini adalah bekalan kuasa. Rok besi ni kita lilit. Okey sepuluh lilitan dawai kuprem. Bekalan kuasa ataupun transformer. Ha nanti cikgu kata okey pelajar-pelajar okey boleh ambil transformer ataupun tunjuk kat saya dekat meja kamu yang mana satu transformer ayah ini. Ha bukan transformer robot tu ya. <tototurfing> ini transformer ni ialah bekalan kuasa. Ha dia lah yang membekalkan arus elektrik. Okey so kamu sambungkan okey wire dia okey dekat sini direct current dan cikgu guna 8 volt eh Ah, lepas tu kita on kan dia kalau menyala tu maksudnya arus tu akan mengalirlah sebentar lagi ya, kita guna direct current saya guna 8 volt seterusnya sambung ke rheostat okey ini adalah rheostat Ah, nanti cikgu kata okey Faris ah, contohlah kan Ah, siapa lagi nanti cikgu cikgu kata okey Nabil Siapa lagi? Mariam. Okey, tunjuk kat cikgu yang mana satu Rio Alamak, tak tahulah. Ah, yang ini. Ah, ni ialah Rio Kamu akan sambung dekat ujung sini dengan ujung sana. Sini dan sana. Ah, Okey, ya. Ah, lepas tu kita akan laraskan. Kita akan laraskan Rio Terusnya Seterusnya ke okay. emitter ke Swiss. Okey, ini ialah emitter. Bila kita laraskan uh, ni, nanti jarum pada emitter ni akan menunjukkan bacaan. Alright? So bila dia menunjukkan 0.5 saja kamu berhenti laraskan tu. Ah ha, stop laras tu. Okey kamu akan tarik dia. Okey laraskan dia. Bila dia berhenti 0.5 akan ha, kamu stop. Jangan gerak-gerakkan lagi yang hitam yang saya tunjuk kesel sekarang ni kamu akan tarik dia. Ah ha, kamu gerakkan dia, ubah dia yang ini. Ubah yang ini maka bacaan arus ke emitter ni akan memberikan bacaan. So kalau 0.5 kamu jangan gerakkan lagi. Stop. Jangan gerakkan lagi resistor tu. Ha, nanti kalau 0 apa lima tu dah siap? Okey 1.0 laraskan lagi. Ke depan, laras ke depan lagi sikit. Ha arus aa, pada aa, emitter tu menunjukkan bacaan 1.0. Ah kamu stop. Okey jangan laraskan lagi. Ah macam itulah cara dia. Okey kamu tarik lagi, tarik lagi sampailah bacaan yang kamu perlukan. Alright. Dan wayar okay. yang tak okey sambung dari Swiss ke rod besi. Okey, yang daripada emitter ni sampai ke Swiss Ha, tahu kan Swiss kan? Ha, Okey, sambung kat ujung satu, sambung lagi satu. So, Swiss ni macam biasa kalau kamu tutup macam ni, dia boleh buka tutup. So, bila kamu tutup macam ni, dia menyambungkan arus yang mengalir. So, lita lengkap lah. So, kalau buka, lita tak lengkap. So, last sekali wire daripada Swiss sambung ke rod besi. Okey, lepas tu kita on sahaja transformer. Ah, ha, dah berjaya dah menarik. Haa, ah, okey. So, maksudnya kalau 0.5 tadi, bilangan klik kertas yang berjaya ditarik satu sahaja. Okey, ah, tu nampak dia menarik satu sahaja. dan berjaya lah. Okey, kita ulanglah dengan arus yang seterusnya. 0.5 tadi kita dapat satu je klik kertas. Okey, kalau 1.0, ah, kita dapat dua. Kalau 1.5, kita dapat tiga. 2.0 kita dapat 4, 2.5 dapat 5 klik kertas. Okey, yang berjaya ditarik oleh rod besi. Okey, so nanti kita akan putus sekali Okey, maksudnya kita matikan swiss. Lepas tu jarum tadi ataupun klik kertas yang kita guna nanti akan jatuh dalam piring petri yang kosong. Okey, kita kira lah ya untuk setiap kali arus yang kita guna. Okey, next. Dah faham ya? Okey, setakat ni eksperimen pertama faham tak? Saya nak tengok orang yang bersama saya. Eksperimen pertama dengan uh, prosedur dia okey dengan pemboleh ubah dengan alat yang akan digunakan terfaham atau tidak. Okey. Kita nak up beberapa pelajar yang sangat aktif dan dia bersama dengan saya. Dia tak pergi mana-mana eh. <laughs> okey, dia teman saya sampai ke hujung. Okay, ke okay, ke okay. Hmm, saya agak faham. Siapa so tu? Okey, ye lah, ye tadi nama ah Juhaida, Wah, Juhaida sangat cekap hari ni. Okey, berjaya menjadi orang pertama. Okey, good. Okey, kita fighting. Girl dengan boy. <laughs> Ye, girl menang. Shazrin second. Ah, tak apa, saja je. Gurau-gurau. Okey, ya ramai lagi faham. Alia faham. Hazim faham. Hani faham. Okey, ramai-ramai-ramai. Okey, good, good, good. Ah, dia Faham. Banyak urut M dia, ya. <laughs> Okey, good job, good job. Okey, semua faham. Very good. Okey. So kita dah faham amali yang pertama, kita akan tengok apa. Ha. Ah. Tengok apa? Jeng jeng. Okey. Kita akan pergi ke amali yang kedua. Okey, amali kedua. Okey, tengok ya. Daripada rok besi yang dikulung dengan 10 lilitan dawai kopra ke bekalan kuasa, kita guna direct current. Okey, sama juga kita guna direct current. Okey, wayar daripada rod besi sampai atau sambung ke bekalan kuasa iaitu transformer. Saya guna 8 volt. Seterusnya terusnya sambung ke rheostat. Okey. Terusnya ke emitter, ke switch dan wayar yang tak okey sambung dari switch ke rod besi. Okey. Eh lah saya okey obes saya ulang yang tadi ya. Ah patutlah saya rasa pelik. Sorry lah ya. <laughs> Cikgu excited sebab ramai faham. Uh, mengulang balik. Ah tadi yang tadi ya siapa yang terlambat tu okey boleh tengok yang tadi lah. Okey iklan. Okey kita tengok amali yang kedua. Patut saya kata eh mana amali yang kedua. Amali yang pertama tadi arus. Okey amali yang kedua hubungan antara bilangan lilitan gegelung dengan kekuatan medan magnet. Ah bilangan lilitan gegelung. So bila kita nak apa tu buat amali bilangan lil tangga gelung tentu tentulah ia akan menjadi apa pemboleh ubah di manipulasi ha, senang kan apa yang kita nak kaji itulah yang menjadi uh, pemboleh ubah yang dimanipulasi ha jadi kalau kami minta kamu sebutkan masa amali hands on nanti uh, apakah pemboleh ubah dimalarkan ha mestilah arus okey sebab dia terbalik je dengan amali yang A tadi okey ha uh, terbalikkan saja so Pernyataan masalah adakah bilangan lilitan gegelung mempengaruhi kekuatan medan magnet? Dia tanya. So hipotesis dia ramalan awal semakin banyak bilangan lilitan gegelung semakin tinggi kekuatan medan magnet. Jadi lagi banyak kamu lilit, okey, gelung tu, wayar tu pada rok besi, kekuatan medan magnet semakin tinggi, lagi semakin banyaklah klik kertas yang akan berjaya ditarik. Okey. So pemboleh ubah yang dimalarkan ialah arus. Arus elektrik lah. Okey pemboleh ubah yang dimanipulasi. Ah, ha, tengok kita nak kaji tentang apa. Okey so dia akan menjadi yang dimanipulasi. Iaitu bilangan lilitan gegelung. Okey pemboleh ubah yang bergerak balas. Bilangan jarum peniti yang ditarik. Ataupun klik kertas. Tengok yang mana satu kita gunalah. Okey susunkan radas okey nanti kita tunjuk dengan 10 lilitan dawai kuprum mengelilingi rod besi okey kemudian hidupkan suis dan laraskan rheostat untuk memperoleh arus 0.5 kita guna arus yang sama 0.5 Ah ha, okey kita laraskan rheostat tu sekali je untuk dapat arus 0.5 yang tadi banyak kali sebab arus tu kena ubah-ubah yang A tadi ingat eh So gantikan piring petri yang masih mempunyai jarum peniti dengan sebuah piring petri yang kosong. Matikan swiss supaya semua jarum peniti yang ditarik oleh rok besi jatuh ke dalam piring petri yang kosong. Ha, lepas tu kita pun kira. Okey kita kiralah jarum peniti yang berjaya ditarik. Alright. Ulang langkah satu hingga lima. Menggunakan dua puluh, tiga puluh, empat puluh dan lima puluh lilitan dawai kupra. Merekodkan pemerhatian anda. Okey, so bila yang dimanipulasi ialah lilitan gegelung, maksudnya yang berubah itulah. Okey, jadi mula-mula kita guna 10 lilitan. Kemudian kita ulang lagi guna 20, ulang lagi 30, 40 dan 50 lilitan dawai kuprum. Okey, jom kita tengok. Susunan nada radas dalam eksperimen B sama seperti eksperimen A. Okey, susunan radas sama. Ada rod besi, transformer, rheostat, uh, emitter, swiss dan last kali sambung daripada swiss ke rod besi wire tu lah. Yang berbeza hanyalah bilangan lilitan dawai kopra pada rod besi. Okey. Ni eh, saya tunjuk lagi kat sini. Ah ha, yang dekat sini saja yang berubah. Ah ha, kalau macam ini 10 lilitan. Ah ha, pembantu mak, mak kita dah dah apa tu siapkan dah lilitan gegelung tu dan dia label dah ini 10 yang ni 20 yang ni 30 okey so masa dia gulung ni dia kira uh, okey contoh 10 lilitan nanti rok besi lagi satu 20 30 40 50 so kamu aa, tinggal tukarkan saja okey uh, masuk kat dekat aa, kaki retok ni dan aa, sambungkan kamu tukarkan saja uh, rok besi yang lilitan gegelungnya berbeza okey next Ah berjaya, eksperimen berjaya. Okey, banyak mana tu? Kita tengok semula banyak mana berjaya ditarik tu. Okey, patah balik sekejap. Oh, laju benar. Ah berhenti berhenti. Okey, berjaya ditarik banyak tu ya. Ah ni berapa lilitan ni? Ah kita tengok. So dia akan berkadar terus. Maksudnya semakin banyak dawai ni atau pegelung ni Semakin tinggi medan Kekuatan medan semakin banyak Bilangan klik kertas Okey, Alright sampai kat sini Maksudnya kalau sepuluh Lilitan gegelung tadi Kita dapat satu je klik kertas Ini ha, bergantunglah kepada eksperimen pelajar buat nanti ya eh. Kalau dua puluh Tiga klip dia Kalau tiga puluh lima klip kertas Empat puluh Tujuh klip kertas Dan lima puluh 9 klik kertas ah, Nampak dia punya trend tu Menaik Meningkat ah, Like I said before Semakin banyak bilangan lilitan Semakin tinggi kekuatan medan magnet Semakin banyak bilangan klik kertas yang berjaya ditarik Okay So dah habis dekat keputusan Next Okay habis dekat situ dan kita akan pergi ke perbincangan. Ah, okey, dah boleh jawab ramai-ramai. Ah, okey, kita jawab A dulu. Ah, siapa jawab dua-dua disqualify. Oh, ada apa tu? Ada silap sikit ejaan eh. Ha, live yang kita betulkan eh. Okey, biasalah. Nak cepat-cepat. Okey, kita tengok tadi ada ejaan sikit silap. Ah, okey, okey. Okay. So kita tengok balik. Alright. So nyatakan kesan pertambahan. A dulu ya. A dulu. Siapa jawab B kita batalkan nama dia dan markah dia. Alright. Kita tengok arus terhadap bilangan klik kertas yang tertarik pada rok besi. Okay. So ini ialah kita nak tengok apakah kesan pertambahan arus pada bilangan klik kertas. Maksudnya kalau kita tinggikan tingkatkan arus bilangan klik kertas akan apa? Ha dah ramai dah terjawab tu. Kita pang kita ambil lima je yang paling aktif dan lima yang terbaik. Ha, Okey. Mana dia ya? Hmm. Tak sabar-sabar ya. Ha, siapa yang jawab dua tu kita batalkan. <laughs> Saya nak satu, nak A je dulu. Okey. Harap-harap masuk sekolah dapat buat eksperimen. Ya insya-Allah. Ya insya-Allah kita akan cuba buat. Ha, Insya-Allah boleh buat, boleh buat. Ha, Okey. Uh, siapa ni? Zara cakap ya harap-harap. Okey boleh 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 insyaAllah kita akan buat. Hmm, bertambah. Ah uh, siapa yang jawab dua? dua tak nak. Saya minta satu dulu. <laughs> aklan dia follow di instruction Aklan. Good job. <laughs> aklan cakap bertambah. Mariam pun cakap bertambah. Hazim. Oh Hazim tulis balik Hazim <laughs> Fatih. Uh, Okey, dah habis. Yeay, itu sahaja lima kan? Satu, dua, tiga, empat, lima. Yeay, lima yang aktif. Okey, orang lain like kejar. Orang lain like kejar. Please Eh? Uh. Okey, betul ke kita biarkan Nabil punya jawapan? Betul ke bertambah tu? Uh, Yeay, bertambah. Amali dia senang saja kan? Uh. Tak ada keliru pun. Okey, betul. Maksudnya bilangan klik kertas yang berjaya ditarik tu akan bertambah apabila kita tingkatkan arus elektrik. Okey, kita tengok yang kedua pula. Pada pukul 12, aa, kita baca yang pukul 12. Aa, sebelum tu saya tak nak baca eh. Yang pukul 12, sebelah 58 tak nak. <laughs> Jahat tak? <laughs> pukul 12, eh sebelah 59 eh. Aa, dah masuk eh sebelah 59 eh. Okey, kejap kita cari pukul 12. Ah pukul 12. Okey. Ah oh Alia. Alia siap tulis Alia siap tulis penuh eh. Bilangan kelik kertas bertambah. Okey. Alia pukul 12. belas ada lagi lah orang pukul 12 kat atas tu. Oh marah dia. ada cikgu kena kejar lah ya. Marathon. Ah, Alia dia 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 orang pertama lah dia. Okey Esra mak for dia. Okay, Aklan dia nak juga in the ni list. Okay, second, third, Faris. Good, Faris. Uh, ha, okay, lepas tu kita jam lah kan. Kesian lah orang lain. Ah, ha, uh, cikgu tak sebut lagi nama hari ni kan Masya. Ah, ha, uh, pun dah ada. Hmm, ramai-ramai-ramai. <laughs> saya dah agak dah. Uh, ha, sekarang dah pukul 12 cikgu jam saya. <laughs> Haa <laughs> ah, ala akhlan dia ah, Macam mana tu boleh beza tu <laughs> Okay dah cukup lima orang akla pun dah termasuk Akhlan jangan risau Tahu awak laju Okay betul ke bertambah Kok-kok berkurang Ye betul Okay So bilangan gegelung dawai Terhadap bilangan klik kertas Yang tertarik pada ruang besi Hubungan dia macam mana So bila tinggi banyak bilangan gegelung Maka bilangan klik kertas Yang berjaya ditarik akan bertambah. Okay, like I said before. Okay, semua dah faham. Sangat bagus. Okay, kita tengok kesimpulan A dulu. Okay, siapakah orang yang pertama? Ah, ha, Kita pergi pertama. Lepas tu kita jam eh. Yang pertama tu extra lah for, for her or for him eh. Okay, eksperimen A. Semakin apa arus yang mengalir, semakin apa kekuatan medan magnet. Ah, ha, okay, semakin apa? Kita settlekan A dulu eh. Jangan ada siapa-siapa kacau B ya. Eh. No no no. <laughs> Okey. Ha, semakin besar, ha, kita jawab dua box terus eh. Untuk eksperimen A kita kena jalan serentak. Okey, besar eh. Hmm. Alia kata besar tinggi. Semakin besar arus mengalir semakin tinggi kekuatan medan magnet. Ha, siapa jawab tu? Alicia besar tinggi. Besar tinggi. Besar arus eh. Siapa lagi tadi eh? Juhaida. Ada tak perkataan yang berbeza? Uh, besar tinggi. Kalau orang lain? Orang lain I did the same one. Besar tinggi also. Kavinisha. Okay. Eh tiba pula ramai pula cikgu panggil this time. Okay tak apa. It's okay. Kita nak appreciate. Okay. Hal ni pun cikgu tak sebut nama lagi. Besar tinggi. Rauda dua teka. Sukun. Okay, not yet, right? Ah, kakaknya pun ada, adiknya pun ada. Semua raja-raja belaka. Ah, yang ni lain. Bertambah tinggi. Ada tak istilah lain? Besar tinggi dia semua eh, dengan bertambah tinggi. Ah, kita akan terima atau tidak jawapan ni? Siapa lagi? Ah, Marsha. Ah, ni siapa eh? Haris. Eh, Haris pula bertambah-bertambah uh, Marsha. Uh, oh pakai mak punya eh Hasanul Faris. Bertambah-bertambah. Ha. Lain eh. Bukan ada lagi kat atas ke? ya ke? Okey PSA tolong saya. Okey sekejap cikgu kejar lah. Kesian pula ya. Siapa lagi ada ke? Tapi dia tulis satu. Saya nak tulis dua-dua. Ha, ah, Huda, Alia, eh bukan. Ah, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada Rasanya macam tak ada Okay, so bertambah, bertambah Kita tengok ah. hmm. Okay, kejap, ah, Zarif Zarif kata bertambah, bertambah Okay, now kita tengok Siapa yang kena Bertambah Semakin bertambah arus yang mengalir Semakin bertambah kekuatan medan magnet Okay, so my PA will see your answer after this Okay, record Okey, ber, semakin bertambah arus yang mengalir, semakin bertambah kekuatan medan magnet. Kalau semakin besar arus yang mengalir, boleh? Sebab 0.5 kecil, 1.0 besar, 1.5 lagi besar, 2.0 lagi besar. Ah, ha, boleh. Semakin besar, boleh? Arus yang mengalir semakin tinggi kekuatan medan magnet pun boleh. Ah, ha, so uh, in science kita ada certain uh, terms and then kita ada slash. Slash means kita boleh terima beberapa lagi istilah yang memberi maksud yang sama. Okey, memberikan maksud yang sama. Okey, so uh, so pelajar jawab tadi besar tinggi kita terima, bertambah-bertambah uh, kita terima, besar bertambah kita terima uh, yang menunjukkan peningkatan. Okey, uh, so so sekarang kita jawab uh, 12.05 minit. <laughs> Nanti jam orang lain-lain daripada saya. 12.05 minit kita hak yang Zari jawab. 12 5 minit eksperimen B semakin apa bilangan uh, gegelung dawai semakin apa kekuatan medan magnet ah ha, okey 12 5 minit ah ha, bertambah betul ke kenapa buat lain ah ha, betul betul bertambah bertambah boleh besar boleh yes okey nak kita tengok semakin apa bilangan lilitan gegelung ataupun gegelung dawai tu Ah ha, 12 5 minit eh 12 5 minit. Ah ha, macam jual barang eh 12 5 minit 12 lima minit. Bertambah bertambah eh. Okey kejap kita tengok. Dah yang kata semakin bertambah bilangan gegelung dawai semakin bertambah kekuatan medan magnet. Okey Maryam the same one also Yes. Okey now we jump. Ah ha, siapa cikgu tak tak sebut lagi hari ni eh. Aidik ke? Adik jawab apa tu? Banyak. Semakin banyak bilangan diletan ataupun bilangan gegelung, semakin tinggi. Ya, boleh. Bisa. Okey, Zafira. Zafira, saya si tak sebut lagi kan? Eh, sebut dah kan? Dah ramai tadi kan? Uh, ya, betul. Bertambah-bertambah boleh. Uh, Syarifah, Alia. Banyak. Semakin banyak bilangan, semakin tinggi pun boleh. Okay, good job, good job. Humaira Osu pun boleh. Ya, yeah, kehani okay. Hanif pun ada. Alright. So, kita tengok betul atau salah. Semakin bertambah bilangan lilitan gegelung ataupun gegelung dawai. Sama je tu. Semakin bertambah kekuatan medan magnet. Yes. So, semakin banyak bilangan boleh. Semakin bertambah Boleh semakin tinggi kekuatan medan -medan. Boleh semakin bertambah Boleh So dia akan menunjukkan peningkatan Okay don't worry about that Okay sebab kita memang ada slash Ataupun accepted answers Jawapan-jawapan ha? ha, yang boleh diterima Okay so kita tengok what do we have next Okay mudah je eksperimen ni Okay tak susah dan kamu rasa sangat seronok nanti bila kamu Okay So sehingga ke amali yang kedua Cikgu nak tengok siapa yang masih bersama saya dan faham kedua-dua amali. Ha, amali A dia faham, amali B pun dia faham. Dan dengan pembincangan dia faham dengan kesimpulan, as well as kaedah prosedur yang saya dah sebutkan tadi. Okey, kita tengok siapakah orang yang faham ni. Ah, ha, sayang sangat dekat dia sebab dia bersama saya alhamdulillah faham. Ya Zaria, alhamdulillah faham. Hazim pun faham. Mariam. Okey, dua orang-orang yang cakap ni. Okey, beratur eh. Beratur untuk saya naikkan di komen dia. <laughs> Okey, very good. Semua so, faham. Ya, yeah, lain pun ramai faham. Alhamdulillah. If you don't understand, you may ask me question here. Ah, If you don't understand, you may ask me question here. Just write your answer there. I'm going, we are going to discuss here. Okay. So, setakat ni faham eh. Hazim <laughs> Uh, dia faham sangat ni Faham cikgu Faham cikgu Faham cikgu Ya Allah Alhamdulillah uh, Faham uh, Apa tu Sepuluh kuasa berapa tu <laughs> uh, Bagus Aziz Faham Okay good job Good job Okay hmm, Okay faham cikgu Aina pun ada Okay Okay good So uh, semua dah faham Alhamdulillah So kita akan Teruskan berjuang Tadi dapat uh, Apa Makah PBD kan Band kan So sekarang kita akan teruskan Dapat juga markah untuk PBD We are going to record you Untuk quizzes Okay so quizzes time dia lebih kepada teori lah Campur lah dengan amali yang kamu buat Yang kita bincangkan Okay sekarang cikgu masukkan link Okay so ramai-ramai masuk Saya masukkan dekat chat Okay jom Okay fight beramai-ramai. Ha, okay. Beramai-ramai eh, berjemaah eh. <laughs> Fighting berjemaah eh. Okay, tunjukkan uh, kamu betul-betul faham. Okay, mesti ada daya saing yang tinggi di antara kamu. Okay, uh, positif. Uh, okay, uh, kena sentiasa positif yang kamu boleh dapat nombor satu, dua, tiga. Okay, so kali ni kita nak rekod uh, berapa ni agak-agaknya? Okey, ada permintaan tak? Okey, insyaAllah, insyaAllah Zarif kata. Okey, kita nak ambil sepuluh yang terawal. Kita nak ambil dua puluh ke nak ambil berapa? Okey, ada tak orang request? Okey, good luck. Okey, jom kita fight. Okey, ada orang mohon dekat saya lah dekat sini. Okey, Alia kata dua puluh. Ya ke? <laughs> Okey, siapa 49 tu? Hazim lah tu. Okey. Sharifah Alia pun kan ha, nak 20. Okey. mesti mestilah masuk kan. Ha. Siapa yang mohon ni mesti ha, pastikan diri kamu masuk dalam tu. Okey. InsyaAllah. InsyaAllah. ramai, ramai, ramai. Ramai nak 20 ni. Okey. So kita akan ambil 20. Okey untuk kita rekod ya. Eh. Ha, 20 ya. 21. Dah, dah genap, dah genap. 20. Ha, so aa, boleh masuk sekarang. Okey boleh masuk sekarang. Saya akan terus saja share screen kejap lagi. Okey kita akan nobatkan 20 yang terbaik. InsyaAllah sebentar lagi. Okey boleh masuk ramai-ramai dulu. Okey. Okey tunggu dulu ya. Kita akan refresh saya punya kuisi sebab dah buka awal tadi. Okey. So cikgu menunggu kamu masuk. Cikgu menunggu kamu masuk. Ah, uh, sorry ya, eh, kena pasang apa tu? Ah, uh, uh. oh nak kena on plat sorry sebab saya punya bateri laptop dia ha. tak perasan pula tadi ya. Eh. Okey, so kita dah boleh, uh, saya dah boleh uh, stop share screen yang yang ini. Saya tunggu pelajar masuk dulu. Okey. Okey, dah ramai masuk 47. Sayanglah semua. Okey, sangat bersemangat belajar dengan cikgu. Okey, jom. Okey, 47 pelajar. Masuk lagi, masuk lagi. Okey, ada Yong. Ada siapa lagi? Ada Hani. Bahij. Ha, ramai lagi, ramai lagi. Nashran pun ada. Faris pun ada. Aidit, okey Hakim Hamidi jom. Cikgu nak kamu berjuang di sini pula. Okey jom bismillahirrahmanirrahim kita mula. Okey nanti kelas kita lambat habis kita mula sekarang. Okey kita dah mula. que okay. Dekat screen saya ni tak apa nampak ni ha, Jangan lain problem sudah Oh dah habis dah jawab soalan pertama eh Okay Kejap eh dekat screen saya ni gelap ni Mungkin ada masalah lain Tapi pelajar dah jawab dah tu Okay kejap saya refresh balik Okey tunggu kejap. I don't know why. Okey cikgu refresh kejap. Kejap eh pelajar. Cikgu tengah refresh. Okey, harap-harap tak ada masalah. Okey. So kita terus saja. Alhamdulillah. Saya dah risau dah tadi. Okey, faktor yang mempengaruhi kekuatan medan magnet ialah ni soalan kedua eh. Okey, alhamdulillah. Line dah okey. Ah, ha, dia dah tu problem dia tadi tu sikit. Okey, faktor yang mempengaruhi kekuatan medan magnet. Arus dah bilangan lilitan, arus dah voltak, arus dan elektrik. Ah, ha, yang mana satu? Okay Okey, kita dah bincang dah tadi. Ah, so tentulah arus dan bilangan lilitan. Okey, berapa ramai yang betul tu? Okay lah, 30 orang je betul. Aduh, ada yang ada tersalah kat situ ya. Okey, tak apa, tak apa. Nanti cuba lagi. Okey, soalan yang ketiga. Ah, apa ni di soalan dia? Wah, ramai dah jawab. Okey, saya nak tengok full question. Semakin besar arus yang mengalir dalam konduktor, semakin apa kekuatan medan magnet? Semakin kecil, semakin besar, semakin tinggi. Ah, dia guna dia guna istilah apa untuk kekuatan medan magnet? Kekuatan magnet. Okey. Ah, sebenarnya besar dan tinggi tu pun boleh tu. Semakin besar kekuatan magnet ataupun semakin tinggi. Ah, nanti kita check balik. Ini boleh boleh terima eh. Okey, mungkin saya ada tak tak apa tu istilah ni kan dia boleh terima besar dengan tinggi. Semakin tinggi kekuatan magnet, semakin besar kekuatan magnet sama je sebenarnya. Okey. Okey, kita tengok semakin apa bilangan lilitan gegelung, okay, semakin apa kekuatan medan magnet. aya uh, ini yang nak menunjukkan peningkatan ni. Eh. Ha uh, ni sebenarnya dalam dalam soalan ni ada tercicir sikit ya. Eh. Ha uh, untuk menunjukkan peningkatan ni sebenarnya. Okey. So kita terima yang banyak dengan tinggi. Okey kita tinggal terima banyak dengan tinggi. Tapi sebenarnya semakin sedikit bilangan datang gelombang semakin kecil. Kau tadi macam betul kan? Ah uh, tapi sebenarnya dalam kurungan ni sebenarnya nak menunjukkan ada tertinggal perkataan eh Saya nak yang menunjukkan peningkatan ah, Aduh hai. Sorry untuk soalan tu Tak apa nanti kita check balik Dori Okey jika satu bahan ditarik oleh magnet Maka bahan itu adalah bermagnet ah. Okey betul ke salah Okey kalau dia boleh ditarik oleh magnet Kita panggil dia bahan bermagnet Betul ke salah Okey ingatkan balik Okey, so jawapan mestilah betul. Alright. Ah, ha, berapa ramai yang jawab betul tu? Ha. Wah, siapalah aku ni? Siapa eh? Siapalah kamu? Ha, okay, okey tukar-tukar tukar nama kat situ. Betul. yeah, betul. Okey, soalan yang keenam. Full question. Semakin bertambah arus yang mengalir, semakin bertambah kekuatan medan magnet -meda. betul atau salah? Haa, ah, ni pun senang sangat. Betul atau salah? Haa, ah, okey habis. Ya, semestinya betul. Okey. Berapa ramai yang betul tu? Ah ha, siapalah aku ni macam mana nak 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 rekod nama jap git. <laughs> yeah betul 47 cakap betul. Yeah betul. Okey. So soalan yang ketujuh. Ah ha, soalan yang ketujuh semakin bertambah bilangan gegelung dawai, semakin berkurang kekuatan medan magnet. Ah ha, betul atau salah. Okey. Bila bilangan tu kita letak banyak 20 jadi 30, 40, 50 Tapi kekuatan medan magnet dia berkurang Betul atau salah? Okay Berapa ramai yang jawab salah? Ah ha, sebab salah itulah jawapannya ha, Macam mana tu? Ha, sepatutnya dia bertambah-bertambah Ya yeah, betul So kamu kena pilih Pernyataan ini adalah salah Sebab semakin bertambah bilangan gegelung dawai semakin bertambah kekuatan benda magnet. Tapi dia jawab, dia tulis kat sini berkurang. Maka penyataan itu salah. Ha, tapi ada orang yang keliru pula ya, kat situ ya. Ha, Okey, soalan yang ke-8. Soalan yang ke-8. Ah, ha, tengok gambar ni. Bilangan klik kertas yang melekat pada teras besi lembut boleh ditingkatkan dengan apa? Menambah arus di dalam liter, menambah perintang rheostat, mengurangkan bilangan lilitan, menggantikan bateri dengan arus ulang alik. Ha, kalau kita nak bagi meningkat klik, klik kertas ni, okay, untuk ditarik. Okay, ha, jadi kita kena buat apa? Ha, kita kena tingkatkan arus. Okay, Ah ha, tambah arus lah. Ha, tengok siapa yang jawab tim ah ha, ramai yang jawab 30 orang jawab menambah arus okey menambah arus bagus ha, Dia kata tambah perintang kurangkan bilangan kalau kurangkan bilangan sikitlah klik kertas yang bertambah melekat adoi okey soalan yang kesembilan alright manakah bukan aplikasi magnet dan elektromagnet dalam kehidupan harian Ah, which is no. Kompas atau kompas, jam, loceng elektrik dan juga kad kredit. Yang mana bukan aplikasi magnet dan elektromagnet. Ah, yang mana satu bukan. Ah, tengok tu ya bukan no dia kata kat situ. So jawapannya ialah jam. Ah, siapa yang jawab jam? Ah, ye 21 orang jawab jam. Pandai. Kad kredit dia, ada ah kan tersebut kat lagi. Okey kad kredit guna itulah aplikasi. Okey kad kredit ya, Logic elektrik ya, kompas pun ya. Jam tidak. Okey. Dan soalan yang ke-10, soalan yang tak akhir. Okey kita nak nobatkan siapa yang berjaya top 3 dan top 20. Okey. Kad kredit, ah baik saya tak tersebut jawapan tadi. ah dia ada apa? Okey, kad kredit dan kad debit mempunyai apa untuk menyimpan maklumat? Ada magnet, elektromagnet ataupun jalur elektromagnet. Goes to the sharp one. Okey, jawapan yang sangat tepat. Ha, mungkin yang lain betul tapi kita cari yang tepat. Yang mana satu yang tepat? Okey, now we go. Yes, jawapan ni ialah jalur elektromagnet. Ada ha, orang telah pun keliru. Okey, kita cari yang paling tepat. Okey. So kita akan tengok siapakah pemenang untuk hari ini. Ha, ini dia. Jom give a big clap to the top 3. Give a big clap to the top 3. Ah, ha. adakah siapalah aku tadi tu boleh tukar tak siapalah aku tu bagi tahu kan nanti ya dicek siapalah aku tu siapa. Sebab saya tak tahu siapalah aku tu siapa. Okey. Ah, nampak gayanya kita ah, jangan kita jam dekat sini sudah. Okey, ah yes, good. Dah keluar dah tempat ketiga jatuh kepada mana nama? Ah, mana nama ni? Okey, cepat-cepat. Mana nama? Ah, okey, dia berhenti kat sini. Tempat ketiga jatuh kepada ah, refresh kejap. Apa dah jadi? Haa, ah, main main lah kuisi hari ni eh. Okey, tengok. Tempat ketiga jatuh kepada... Muzik lagi. Tak boleh bergerak saya punya ni. Sebentar ya, eh, tengok. Nampak gayanya tak nak bagi result lah kat kita. Ada dia Zulaika, third Aklan, second first. Siapalah aku ni? Siapalah aku ni berjaya? Jadi tapi tak tahu nak cakap nama siapa aku itu ya. <laughs> Lawak lah. Oh seratus marka, seratus peratus. Very good. Ramai juga. Okay so give a big clap to the top three and to the top twenty siapalah aku tu tolong bagi tahu ya di ruangan chat. Okey, siapalah aku tu siapa? Sebab kita nak nak rekod kamu ya dalam uh, ni uh, rekod markah ya. Okey. So pertama siapalah aku? Ha ah, uh -huh, tolong Aklan tengok siapa aku tu Aklan dekat chat. Okey, siapalah aku? Uh, kedua Aklan, ketiga dia, keempat Muhammad Farhan, kelima Uh, Alia Batrisya, Enam Mohaimin Tujuh, siapa tu? Yuika uh, Yuika pun kena uh, PM cikgu, siapakah pelajar ni Lapan, Marsha Yasmin okay. Sembilan, Nur Zafira Sepuluh, Aidid Sebelas, Ahmad Tajuddin Dua belas, Farish Amirun Tiga belas, Hazim Empat belas, Nabil Lima belas Hakim Hamidi. Oh dia berkongsi markah. Enam belas Dayang. Tujuh belas Kathleen. Lapan belas Sarah Akila, Sembilan belas Aisyah Iman dan dua puluh ialah Nashran. Okey. So give a big clap to the top twenty. Okey good job. Mungkin ada sedikit uh, kesilapan yang dekat choices tadi kan Yang, mark uh, yang jawapan tu Haa uh, okay Sebab uh, maybe saya kena ada tambah sikit Memang ada tambah uh, Nak edit the, the question tu uh. Mungkin saya edit tu dia tak tersih ke apa saya tak tahu lah kan Okay So uh, with that Okay good job Okay to the top 3 and to the top 20 Tak apa yang lain nanti next class Mustify macam mana nak dapatkan dalam top 3 and juga top 20 okey i really appreciate okey pelajar-pelajar yang hadir pada hari ini a ha, siapa tu ha ada ke yang yang bagi tahu <laughs> ada tak yang bagi tahu siapalah aku ni ha siapalah aku ni nanti tolong pm cikgu eh ha, sebab nak rekod markah okey ha, so kepada kepada semua pelajar cikgu cakap je terima kasih kerana uh, bersama-sama dengan saya pada hari ini. Okey, untuk dapatkan ilmu, dapatkan uh, perbincangan, okey, jawapan, perbincangan amali kekuatan medan magnet -meda dan jangan lupa, okey, daripada buku sisi Pak Amali ini, pindahkan ke buku amali kamu yang kamu akan hantar dan sebenarnya semasa kamu menyalin um, ataupun membuat laporan amali itu sebenarnya kamu telah pun uh, belajar dari masa ke semasa macam mana nak buat laporan amali. Nanti bila kamu naik kekatan 3, 4 dan 5, ah kamu dah tak susah lagi dan memang pro, very pro. Ah dah dah pro untuk membuat laporan amali. Sebab laporan amali tu adalah elemen yang sangat penting ya di dalam sains. Okey. So once you carry out the experiment, kamu mesti hasilkan sebuah ataupun satu laporan amali. Okey, ah yang ada semua Uh, apa tu aspek-aspek semua tu lah yang langkah penyiasatan saintifik yang kamu belajar dari kata satu kan. Uh, last sekali ialah membuat laporan amali. Okay. Terima kasih semua ya. Yeah. Kathleen, thanks cikgu. Okay, welcome. Alright. Dah ramai lagi cakap terima kasih. Di check ya yeah, welcome. Thank you also to all of you. Okay, yang bersama-sama dengan saya yang tak dapat bersama because offline problem or what. So you may uh, watch back Okay the, the apa recording Okay tengok rekod dia balik Okay so terima kasih banyak-banyak Kepada semua bersama dengan saya Saya doakan kamu terus bersemangat Terus kuat Okay dalam um, Mendapat ilmu Okay to gain knowledge Okay to gain knowledge Okay Thanks a lot. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Terima kasih semua.